Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada video kali ini, kita akan belajar tentang kegunaan pengembangan dan pengecutan jirim dalam kehidupan harian. Kita lihat dahulu standard pembelajaran, iaitu berkomunikasi mengenai pelbagai kegunaan pengembangan dan pengecutan jirim dalam kehidupan harian. Yang pertama ialah merkuri di dalam termometer ialah sejenis konduktor haba yang boleh mengembang dan mengecut. Baiklah, sekarang pelajar boleh lihat ini ialah merkuri. Baiklah, merkuri di dalam termometer ialah sejenis konduktor haba yang boleh mengembang apabila dipanaskan. Jom kita lihat. Merkuri di dalam termometer ialah sejenis konduktor haba yang boleh mengecut apabila disejukkan. Okey, pelajar boleh lihat merkuri tadi arasnya menurun. Okey. Kerana ia mengecut apabila disejukkan. Yang kedua ialah landasan kereta api mempunyai ruang kecil di antara penyambung rel untuk membolehkan pengembangan landasan pada cuaca panas. Pelajar boleh lihat ya, terdapat ruang kecil di antara penyambung rel. Tanpa ruang-ruang ini, landasan berisiko untuk membengkok dan bertindih. Ini boleh menyebabkan kemalangan. Yang ketiga, jambatan keluli dibina dengan penggolek dan satu ruang pada satu hujung. Ini membolehkan pengembangan jambatan pada cuaca panas. Pelajar boleh lihat pada jambatan ini terdapat satu hujung yang tetap dan yang hujung lagi terdapat ruang dan juga penggolek. Kegunaan pengembangan dan pengecutan jirim dalam kehidupan harian yang keempat ialah jalur duri logam. Jalur duri logam sering digunakan di dalam peralatan yang bergantung pada pengawal aturan suhu. Jalur ini diperbuat daripada dua jalur logam berbeza yang mengembang dan mengecut pada kadar yang berbeza. Sistem penggera kebakaran direka supaya litarnya tidak lengkap pada suhu bilik. Ini ialah model sistem penggera kebakaran. Apabila litar terdedah kepada haba yang disebabkan oleh kebakaran, kuprum yang berwarna kuning akan mengembang lebih cepat berbanding dengan besi yang berwarna biru dan menyebabkan jalur membengkok ke arah skru sentuhan. Keadaan ini akan melengkapkan litar sistem dan membunyikan penggera. Maka apabila kebakaran berlaku, penggera kebakaran akan berbunyi. Ini adalah salah satu contoh kebakaran yang telah berlaku dan alat penggera kebakaran akan berbunyi. Aplikasi yang seterusnya ialah kabel elektrik dipasang kendu untuk membolehkan wayar mengecut apabila suhu menurun, terutama pada waktu malam.
mengapakah kabel elektrik dipasang kendur? Tujuannya ialah untuk mengelakkan kabel putus disebabkan ia mengecut apabila suhu menurun, terutama pada waktu malam dan ketika musim sejuk. Pernahkah anda mengalami situasi berikut? Susahnya nak buka penutup botol ni. Boleh bagi idea macam mana nak buat? Oh, senang je. Cuba masukkan ke dalam air panas dan lihatlah hasilnya sebentar lagi. Few moments later. Selepas penutup botol direndam di dalam air panas, ia mengembang dan banyak ruang yang terhasil di antara penutup botol dengan botol menyebabkan ia senang dibuka. Yeay, dah berjaya buka penutup botol. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua subscribers. Tidak kira di mana anda berada, teruskan sokongan anda kepada channel saya. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar anda tidak terlepas video terbaru daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Terima kasih.